Operasi rintis bagi penguat kuasaan bersepadu Rabis di Sarawak akan bermula di Kuching dari 29 April hingga 3 Mei depan. Timbalan Setiausaha Kerajaan Sarawak Pentadbiran, Dato' Baklan Bangik berkata usaha memerangi wabak rabies di Sarawak perlu diberi perhatian bagi mencapai sasaran sifar rabies menjelang 2030. Menurutnya, Kerajaan Sarawak melalui Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri Sarawak, JPBNS bersama agensi-agensi terlibat akan memulakan operasi rintis di sekitar kawasan Kuching untuk mengenal pasti anjing peliharaan yang belum mendapatkan vaksin dan lesen. And the big reason is we want to address the problem of rabies in Sarawak. The target is we want to achieve zero rabies by 2030. Beliau berkata demikian semasa berucap dalam taklimat persediaan operasi penguatkuasaan bersepadu Rabies Sarawak di Wisma Sabati di Kuching pada Khamis. Dato' Baklan yang juga timbalan pengerusi JPBNS memberitahu operasi rintis ini akan menjadi penanda aras kepada operasi-operasi bersepadu yang dijangka diadakan di seluruh daerah Sarawak. Okay, when we say pilot, let's do it the best that we can, and from there we do a post-mortem and to see where are the areas that need to be improved, and from there also we will make a decision whether to expand the operations to other areas, not only within Kuching, but other divisions in Sarawak. Okay?